Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan sambung untuk buat another apps, mobile apps. Sebelum ni kita dah buat kira convert temperature daripada Celsius to Fahrenheit. Okay. Hari ini kita akan buat loan monthly payment app. So before we start, let's delete all the view that we have created before. Alright, so delete. Okay. Select the component 3 ni, delete ni. Instead of here, kita boleh select ni, takut ada tertinggal. Okay. So, kita buat arahan dulu. Di atas ni, kita buat arahan. Okay, text dia. TXT, okay, maybe apa instruction eh? Instruct, okay, alright, okay, text dia, please enter the following, alright, okay, kemudian. Untuk kira loan monthly payment, kita perlu tahu principal of the loan. Principal ni berapa nilai yang kita pinjam. Pinjam, kemudian interest rate dia. Berapa interest rate dia. Kemudian duration pinjaman tersebut dalam tahun. Ataupun boleh buat dalam bulan. Ya. Okay. So untuk itu kita perlu letakkan kita letak number lah kan, kita letak number untuk berapa ribu kita nak pinjam ya. Okay, so PD principal. Okay. Then interest rate, eh? Interest rate dalam persen lah, kan? Jadi kita pakai decimal pun boleh. Decimal ni maksudnya ada perpuluhan lah. Okay, so drag here, kita keluar. Decimal, okay, okay, so. Okay, ED interest. Okay, duration in years. Berapa tahun ya? Eh? Duration in years. So, tak number. Okay. Ada masalah sikit. Alright, so break sini lah. Lebih senang ya. Eh? So, drag. Okay. ED. ED duration ni, ataupun kita boleh letak ED years. Okay, edit text years. Alright, so kemudian kita letak hint lah, hint supaya kita tak perlu tulis apa yang perlu letak di situ, kita hintkan apa yang perlu diletakkan sajalah. So sini kita letakkan principal ataupun loan principal, berapa pinjaman. Interest, okay, interest in year, right? Eh, sorry, interest in percent, eh, in percent, in percentage. Alright, yes, okay. Duration, eh, duration, okay, in years. Alright, so. Apa lagi yang kita perlu letak? Ini input dia. So bila kita dah dapat input ni, kita perlu proses dia lah. So kita letak button, user click, dia akan calculate. Yeah. Calculate. Alright. So lepas calculate, kita nak paparkan di mana. Kena letak satu text view. Okay. Text view ni kita kosongkan. Okay, txt result. Okay,
Calculate tadi, kita boleh letakkan BPM calculate. Alright. Okay, so kita dah ada something like this lah. So inilah kelebihan kalau buat pakai kita panggil apa, blueprint eh. Blueprint ni kita boleh nampak. Kalau design saja kita tak nampak dia punya view yang ada di atas kita punya canvas ni ya. Alright. So blueprint ni dia adalah wireframe of your mobile apps ya. Wireframe ni kita boleh tengoklah. Wireframe ni macam kerangka dia. Okay. So kita perlu edit dia bagi interesting sikit, bagi dia menarik sikit. So add lah vertical guideline satu, add another vertical guideline. Okay. Supaya kita ada margin dia belah kiri dan belah kanan tu. Right. So satu belah sana, satu belah sini, biasanya dia punya jarak dia, kalau kita nak pakai material design, biasanya dia dalam 8 dp, gandaan 8 lah, 8 dp, 16 dp, so katalah kita letak 16 dp, okay, nak letak, nak besar lagi pun boleh, eh. Report dia letak 20, eh. Kita letak 16 lah, okay, 16 dp, alright. So, okay, biasa. So kita nak dia ke sini, kita klik saja. Okay, tapi ini dia akan follow exactly lah, kan? So, kita tak nak yang tu. Okay. Padam semula. Okay, kita drag saja ke guideline yang kita dah create tadi ya. Alright. So yang ini kita letakkan di tengah-tengah ya. Alright. So text edit view ni semua saya nak bagi dia di tengah-tengah lah. Okay, katalah kita set dia punya width ya. Width dia. So katalah kita buat around 50 dp. TDP. Oh, TDP terlalu kecil. Okay, nah, 300. Terlalu besar. Tak apa, kita try. Alright, terlalu besar. Eh. So, play around lah dengan numbers. Okay, 150 maybe okay. Okay, so nanti kita akan alignkan dia lah. Alright, so ini pun sama. Saya nak width dia around apa tadi, 250. Okay, ini pun 250. Bantung lah masing-masing nak design macam mana. Okay, calculate. Kita bagi sama size saja supaya nampak kemas ya. Alright, kita susun. Okay, ini size ni pun kita write content lah. Okay, kita write content. Yang penting dia berada di tengah-tengah. Eh. Okay, so macam mana nak bagi dia di tengah? Kita just select. Select semua ni. Okay, tekan shift. Then kita select. Kemudian kita right click. Kita boleh align. Okay, kita boleh align sama ada nak horizontal centers atau vertical centers. Eh. Okay, kita buat horizontal centers. Alright, so nampak dia ada center lah. So kalau nak buat manual, kita boleh kena pilih dua-dua ni lah. Kita sambungkan ke atas. Okay, akan center. Kemudian saya akan pilih info constraint. So dia automatically akan create constraint kita lah. Okay, nampak dah menarik. Simple je lah kan. Tak apa. Okay. Kita create vertical chain. Alright. Vertical chain. So.
Okay, so ini 64, 66, 67, 47. Okay, so kita pakai 64. Okay, nilai samalah, 64. Okay. Jarak dia dari atas ke bawah tu. Okay, supaya kita nampak custom. Right, 64. Okay. So ini pun 64. Okay. So kita pilih semula bagi atas sikit lah. Kita tarik right ke atas sikit. Ataupun kita boleh edit di sini lah. 42, maybe around 50. Alright. Dia tak follow eh. Ha, dia follow eh. Alright. Okay, kemudian kita akan buat coding lah. Okay, so saya dah ada dia punya calculation. Dekat sini ini adalah calculation untuk loan monthly payment eh. M monthly payment equal to principal. Okay, darab J, J is monthly interest, yang mana kita bahagi 100 darab bahagi 12 ya. Interest setiap bulan ya. Kemudian 1 minus 1 plus J, J is monthly interest tadi, kuasa 2 N, negatif N ya. Negatif N is duration in months. Okay, duration in months maksudnya tadi kita ambil nilai dalam years, kena darab 12 lah kan. Okay, so macam mana nak buat coding dia? Okay, pergi kepada main utility. Right, so boleh delete dulu yang kita dah buat dulu sebelum ni. Okay. Okay, kita delete dulu semua yang kita dah buat eh. Alright, so sama sekali declare lah kan. Declare apa input dia. So input dekat sini principal, interest dengan duration eh. Ada tiga input. Kemudian sub input ni adalah proses yang nilai yang kita dah proses lah. Kemudian baru kita masukkan nilai dia dalam calculation. Right. Okay, so kita ID principal, ED interest, ED years dan juga pattern calculate. Okay. So you just declare lah. Yeah. Alright, tadi edit view. Sorry, edit text. ED principal eh. Principal. Alright. ED ED edit text ED ED interest kan, yeah. ED interest. Okay, then edit text ED yes. Alright, then ada button eh. Button btn calculate. Right. Okay. So on create akan kita create macam sebelum ni lah, kita buat public. Okay. Void calculate eh. Kemudian kita kena letakkan parameters dia, iaitu object view. Untuk parameters dia object view. Sebab apa? Nanti kita nak panggil ini semua adalah view ya. Istilah dia view ya. Alright, so ID principal kita kena set dia punya ID lah. Okay. So casting ya. Kita kena casting supaya type dia adalah
sama dengan actual punya objek lah. Itu kalau kita pakai find view by ID ni lah. Okay, ada satu lagi cara yang mana yang lebih baik, kita pakai view binding ya. View binding ni nanti kita akan tengok dalam video yang seterusnya lah. Okay, so find view by ID R, R is a Java file that is automatically generated which store all the ID of your view. R dot ID dot ed principle. Okay, so untuk interest sama juga. Okay, edit text, find view by ID dot interest. Okay, ed yes. Yes. And then kita buat button calculate. So, macam mana nak calculate? So, yang pertama kena buat kiraan ni lah. Okay, tadi kita dah ada input dia, principal, interest, load duration. Okay, so nilai ni kita kena proses dulu. Jadi, untuk dapat nilai J dengan N. Nilai J dengan N. Alright. Kemudian kita akan masukkan dalam ni. Okay. So, macam mana nak buat? So, kita kena dapatkan nilai dia. Okay. So, kita create. Kita akan create dia punya variable. Okay. Integer. P. For principal, principal, okay. Apa lagi? Integer, interest, integer, years. Okay. Kemudian kita ada sub process dia, J and N. Yang ini kita akan pakai. Float or double lah. Okay, float J. Float J. Dan juga float N. Okay. Alright. So noted that ini adalah bukan naming convention yang betul lah. So kalau J ni you kena bagi description lah. Mungkin okay, kita follow monthly interest. Okay. So lebih senang nak faham eh. Duration in month. Okay. Alright, so principal, apa dia principal? Okay, principal equal to kena dapatkan daripada ed principal ya. So ed principal dot get text dot to string ya. Tapi dalam string kena convert ya. So convert dia. Float dot guna static method pass float ya. Alright. So float dot pass float. Eh sorry ya.
integer, eh. So kita declare integer. Integer dot pass in, eh. Alright. So integer ni kena apa ni? Dia kena import, eh. Import. So untuk automatically import kita type lah int, sorry integer, so integer kena type penuh, eh. Integer bukan int, integer dot parse in. So itu nama kelas dia, dia jauh dalam java dot length. Alright, kemudian interest equal to interest tadi, kan, interest integer dot sama juga macam tadi, kena pass dulu, kemudian dapatkan daripada interest ni dot get that dot to string, okay. Yes, okay, here's equal to sorry integer dot okay. Kemudian kita kira monthly interest, okay? Monthly interest, sorry, monthly interest. Berapa monthly interest? Apa dia punya calculation? Monthly interest is annual interest rate tadi, bahagi 100, kemudian bahagi 12. Okay, interest, so kita type interest, bahagi 100, bahagi 12. Okay. Then, duration in month, so month. Okay, month. Ini sepatutnya pakai integer, ya, integer. Okay, duration in month equal to yes, adalah 12. Alright, okay. So apa lagi yang kita perlukan? Okay, nilai J dah ada, nilai N pun dah ada. Okay, sekarang ni kita akan buat satu calculation untuk 1 tambah J, 1 tambah J kuasa 2, eh. 1 tambah J kuasa 2. Okey, kemudian nanti boleh masukkan teruslah. Okey, so mungkin kita boleh buat load, okay, temporary calculation, eh. Temporary calculation yang mana temp call is equal to 1 tambah J kuasa N. So kita boleh guna satu method dalam java.lang, eh, math.power, eh. Math.power ni dia kan kuasakan kita punya penyataan, eh. So kita nak kuasakan apa tadi, buat kurungan 1 tambah 1 tambah J, eh. 1 tambah J, tapi kita namakan dia monthly interest tadi. So monthly interest lah. So 1 tambah monthly interest, okay, kuasa N. N is N is month, eh. Month dia adalah yes, darab 12, okay. So month. Alright. Okay, dia double, eh. Double provided, double required, float where is double,
Provided double. Okay, double lah. Sorry, double. Alright. Mismatch dia punya data dia sebab math dot dot pow ni return type dia double. So kita guna buat double lah ataupun kita kena cast castingkan dia. Alright. Kemudian kita dah dapat satu, tadi 1 tambah J kuasa N. Eh. So masukkan je lah formula P darab J 1 tolak temp tadi. Eh. Ni sebab kita dah masukkan dalam temporary eh, yang bawah ni. Eh. 1 tambah J kuasa N. Alright. So kita buat J bahagi 1 tolak 1 tambah J kuasa N, kemudian baru darab dengan P. Eh. Alright. Ataupun kita boleh terus darab dengan P lah. Okay. So, kita letak satu lagi. Double result. Okay. So, result ni equal to J. J tadi monthly interest, so month, so month, okay, month, okay, bahagi 1 tolak, okay, 1 tolak temporary calculation tadi lah. 1 tambah J kuasa 2 tadi. Okay. So, kita letak 1 tolak temporary calculation. Okay. Alright. Kemudian, yang ini kita darabkan dengan P. Apa dia P tadi? Principal. Okay. So, ambilkan principal tu. So, type principal darab month bahagi 1 tolak temporary calculation eh. Alright. Okay. Kemudian kita perlu outputkan dia. Okay, satu lagi saya lupa tadi. Text view eh. Sorry, kena declare dulu atas ni. Okay, text view. TXT result. TXT result. Right. TXT result equal to text view and view by ID r dot ID dot TXT result. Yeah. Okay. Yeah. So, TXT result baru kita paparkan eh. Okay. TXT result dot set text. Okay. Dalam ni baru kita paparkan berapa dia punya output dia tadi eh. So, kita boleh katakan your monthly payment is, okay, nilai dia kat sini lah nanti. Okay, nilai yang kita nak paparkan iaitu result eh. Okay, result. Alright, your monthly payment is berapa eh. Ataupun kita boleh letak RM. Okay.
So I think kita boleh run eh. Kita tengok ada error ke tak. Then kita boleh baiki. Okay, error eh. Out of memory ya. Eh. Okay, kalau jumpa error ni maksudnya komputer anda tu tak boleh nak proses lah. Out of memory, so maybe kita kena start balik. Okay, akhirnya dia boleh install dan boleh run lah. Tapi sebenarnya tadi kita ada tertinggal satu step. So tak apa, kita try dulu. 10,000 katalah pinjam 10,000, interest 3%. Okey. Duration mungkin 5 tahun. Right. Calculate. Okey. So bila calculate tidak keluar apa-apa sebab kita belum bagi tahu kita belum bagi tahu method ni kita nak run di mana eh. So ada dua cara, hari tu saya ada tunjuk untuk kita letakkan di button calculate ni. Kemudian kita cari button calculate eh. Okey, kita cari dia punya on click. Okey. Okey, kita cari Android on click ya. Eh. Ataupun kita juga boleh buat di Android manifest. Sorry, kita boleh buat di code. Eh. Kita klik code. Okay. Kita cari button. Okay. Dan kita tambah secara coding. Eh. Okay. So, kita type Android on click. Eh. Alright. So, dekat sini kita bagi tahu method apa kita nak panggil. So, type C, dia dah ada suggestion. Klik sahaja eh. Right, kita cuba run sekali lagi. Okay, no errors is a good sign. Sekarang tengah install. Alright, so kita cuba kira 10,000 interest 3% tahun 5 tahun ya. Calculate. So your monthly payment is infinity. Ini ada salah kira sikit. So kita pergi balik kepada coding kita. Alright, kita tengok apa yang kita salah buat. Okay, kita check semula apa yang menjadi error eh. Pertama kita check kita punya formula eh. P darab J 1 tolak 1 tambah J. P principal, J is monthly interest, N is duration eh. Right, apa yang salah tadi? So monthly interest is J okay, interest bahagi 100. Okay, so interest is in integer, so convert pada float, so kita kena bahagi 100.0 lah. Okay, so kena convert to double. Okay, tu yang salah, kesalahan yang pertama. Okay, ada lagi kesalahan. Month is years darab 12. Month is equal to n. Eh? Oh, tapi dalam formula ada negatif. Negatif n. So, kita kena tukar negatif n. So, negatif 1 darab years time 12. Alright.
Okay, ada lagi salah. Time pre-calculation 1 tambah J. J is monthly interest. Kan? Okay, 1 tambah J. Alright. And then dia kuasa negatif N. So, kita dah tambah negatif di sini. Kemudian result. Result sama dengan P darab J bahagi 1 tolak temporary calculation. Okay, ini dah betul. Okay, sini bukan month ya. Dia monthly interest. Sebab 1 tambah J. J is monthly interest. So, kalau tengok balik. 1 tambah J ya. J atas bawah ni sama ya. So, dia monthly interest. So, kita paste di sini. Alright. In result. Alright. So, kita cuba run semula. To see if anything changes. Alright. 10,000. 4%. Duration 5. Yeah. Right. Calculate. So, we got 184.616 something kan. Alright, so kita boleh setkan dia punya decimal point dia kepada 2 saja kan. Kita nak set pada 2, so kita kena create decimal format ya. Okay, so decimal format. Declare decimal format. Write df equal to new decimal format. Sebenarnya kita masukkan format yang kita mahu lah. So pattern dia adalah kita mahu apa ni nilai tu 184 tadi. Okay, titik kemudian kepada 2 tempat perpuluhan ya. So kita buat 2 lah. Alright, so kita dah ada ni, kita nak apply pada result. So kita just df dot format ya. So result ni masukkan dalam format. Alright, so should be okay. Install. Alright, so 10,000. Right, interest 5, so duration 5 years, calculate, okay, we got 184.17, okay, so kita check, monthly loan calculator, okay. Kita cuba. Alright. Tahun 4%. Calculate. Okay, ni 100,000. Kita buang. Calculate. Okay, so kita dapat payment every month 184.17. Okay, sama. Itulah formula yang kita buat tu. Alright. So, that's all for our class. Okay, sebelum tu saya lupa nak tukar dia punya tajuk eh. So, kita tukarlah tajuk dia. So, pergi pada string. Okay, app name. Okay, kita boleh bagi nama monthly loan calculator. Alright. Then run. Okay, we need to be installed. Okay, so monthly loan calculator, try kira sekali lagi, 10,000, masih betul ke tak? 4%, duration, 5 years, okay, calculate. So, we get your monthly payment is 184.17 ringgit. Okay, that's all. Thank you.